Bekas Menteri Kewangan Tengku Razali Hamzah mencadangkan agar kerajaan perpaduan memberi bantuan tunai bulanan secara bersasar kepada rakyat bagi menampung kos sara hidup yang meningkat. Beliau yang lebih dikenali dengan panggilan Kuli berkata bantuan berkenaan berperanan membiayai kehidupan rakyat dan sekaligus dapat menggunakan wang tersebut membeli barang keperluan serta menjana ekonomi keluarga. Menurut Kuli, sumbangan tunai yang diberikan ketika ini dianggap tidak memadai untuk membantu rakyat yang terkesan dengan kos sara hidup yang tinggi memandangkan ia diagihkan secara berkala. Katanya selain bantuan tunai, beliau berharap pihak kerajaan dapat mencari cara terbaik untuk membaiki kadar tukaran ringgit terutama dengan dolar Amerika Syarikat yang dilihat memberikan kesan tidak baik kepada ekonomi negara. Berikan peluang untuk dia berniaga, membeli belah dan sebagainya. Saya rasa itu lebih bermanfaat. Di samping, kita tengok kepada cara yang kita boleh baikikan kadar tukaran nasib. Masalahnya di situ. Satunya, daya pengeluaran kita dah jatuh. Nombor duanya ialah tukaran asing sudah tak bertumbuh. Memihak kepada dolar Amerika Syarikat ataupun tukaran asing. Jadi kalau itu tak diperbetulkan, tak boleh dibetulkan ekonomi negara. Tengku Razali berkata demikian selepas menghadiri majlis berbuka puasa UMNO bahagian Gua Musang di Bukit Cekati, Gua Musang, Kelantan.